Seorang kontraktor memberitahu Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur bahawa dia pernah memberi wang tunai berjumlah RM200,000 kepada bekas Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng sekitar tahun 2013 dan 2014. Ia sebagai mengutarakan janji selepas syarikatnya diberikan projek pembinaan terowong dasar laut dan jalan utama di Pulau Pinang. Datuk Zarul Ahmad Muhammad Zulkifli yang merupakan pengarah konsortium Zenit Beijing Urban Construction Group Sdn Bhd CZBUCG berkata, wang itu sebahagian daripada rasuah yang diminta Lim Guan Eng melibatkan nilai 10% daripada hasil keuntungan bersih yang diperoleh syarikatnya. Perbicaraan di hadapan Hakim Azura Alwi bersambung hari ini.